Tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian Alhamdulillah Pertama dan selama-lamanya Kita panjatkan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala Dengan izin, taufik dan hidayah daripada Allah Subhanahu wa ta'ala Jua pada pagi yang berbahagia ini <coughs> Pada pagi yang asalnya tak ada kuliah subuh lah. Tapi berbetulan tuan-tuan dengan hari <coughs> kerja jadi diadakan uh, dan pada pagi ini, tuan-tuan saya dengan masa yang ringkas ini saya ingin mengisi ruang ini mudah-mudahan dengan apa yang saya sampaikan ini ada manfaatnya untuk kita semua. Uh, pada pagi ini, tuan-tuan ada sebuah buku di tangan saya tulisan Imam Ibn Al-Wardi Rahimahullahu ta'ala Juga terjemahan dan huraiannya oleh Syekhuna Syekh Fahmi Zamzam Rahimahullahu Di antara siri uh, Bimbingan untuk kita sebagai Muslim mukmin ini Diterjemahkan sebuah buku yang bertajuk Ya Bunaya Bukan Ayuhal Walad satu tajuk dia ayuhal walad uh, satu lagi ni yang ada di tangan saya ni tajuk dia ya bunaya ayuhal walad karangan al imam al ghazali rahimahullah ta'ala yang ni ya bunaya diterjemah dengan wahai anakku yang tercinta juga tapi bukan al imam al ghazali dia dikarang oleh al imam ibnul wardi rahimahullah ta'ala yang hidup pada tahun 1292 sehinggalah 1349 Masihi. Maknanya orang yang lama jauh daripada zaman kita. Dalam ini terkandung beberapa nasihat daripada Al-Imam Ibn Al-Wardi. Al-Imam Ibn Al-Wardi ini tuan-tuan sedikit berkenaan dengan Al-Imam Ibn Al-Wardi supaya bila kita baca buku ini kita kenal pengarang dia Maka ada dalam jiwa kita ta'zim kepada ulama Membesarkan para ulama yang menulis dan mengarang buku-buku ini Al-Imam Ibn al-Wardi ini disebutkan dalam sirah beliau Beliau adalah seorang yang nasabnya berakhir pada seorang sahabat yang paling dekat dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaitu Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu dinasabnya adalah nasab yang mulia nasab yang baik nasab yang maknanya uh, tok nenek dia adalah orang yang uh, dididik dan ditarbiah secara langsung oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam sehingga kan Al Imam Subki Al Imam Subki uh, ketika menceritakan tentang Uh, Ibnul Wardi ini beliau mengatakan bahawa alimam Ibnul Wardi ini adalah orang yang ahla minas sukar, orang yang lebih manis daripada gula lagi. Maksudnya kalau ilmu yang disampaikan oleh alimam Ibnul Wardi ini adalah ilmu yang lebih sedap, lebih bermanfaat berbanding dengan gula. Uh, Bula kalau kita ambil lebih jawab dia Tidak kaki lah uh, Tapi ilmu yang ditulis Yang dikarang oleh Alimam Ibn Al Wardi ini Diambil lebih Tak akan potong kaki uh, Maknanya boleh manfaat yang makin banyak Jadi atas sebab inilah tuan-tuan uh, Sekadar berkongsi dalam masa yang singkat Ini lebih kurang sampai pukul 7-5 minit itulah tuan-tuan Saya berhenti lah ya. Saya tahu tuan-tuan pun banyak tempat lagi nak pergi tuan-tuan pun pernah pasang dera kat semalam tak. jadi jangan risau tuan-tuan cuma saya uh, biasa memberi pengisian berpandukan kepada buku supaya saya tak lari jauh daripada tajuk uh, kalau saya datang hanya bawa tangan kosong maka saya akan bercakap orang kata apa pergi merata tak berapa sedap jadi saya bawa sebuah buku yang ditulis oleh Al-Imam Ibnul Al Wardi. Dalam nasihat-nasihat beliau ni, beliau tulis dalam bentuk Lamiyah. So, dinamakan buku ini Lamiyah Ibnul Wardi. Lamiyah ni maknanya Al-Imam Ibnul Al Wardi dia tulis nasihat-nasihat dia berbentuk syair. Biasa, orang menulis dalam bentuk apa ayat lah ayat biasa ayat percakapan biasa dia tulis dalam bentuk syair dan syair syair dia ni berakhir dengan apa berakhir dengan huruf lam semua kalau ada 30 rangkap syair maknanya semua berakhir dengan lam belakang ha, tu kelebihan Maknanya, Al-Imam Ibn al-Wardi ni bukan orang yang sekadar alim dalam bidang syariah. Bahkan, reti dan pandai dalam bidang sastra. Maknanya, dia adalah seorang yang mutafannin. Seorang yang diberi kelebihan oleh Allah Ta'ala menguasai ilmu yang berbagai. Sebab tu, dia boleh buat nasihat dia ni dalam bentuk syair. Syair ni kalau orang tak pandai ilmu al-arud wal qafiyah tak boleh buat syair sebab syair syair Arab ni bukan bukan macam kita buat pantun kita orang berpantun ni kita duk berasa macam berpantun dah padahal tak jadi pantun pun kita berpantun secara spontan orang yang reti dia dengar hmm tak jadi pantun tu pembayang dengan apa pembayang dengan makna ke apa saya pun tak reti pantun ni Cuma dia dua orang kak, dua orang kak tu berbeza-beza orang yang reti dia dengar, eh tidak pantau ni begini ni. Ini cacah marbah nama dia. Cuma nak beritahunya, Al-Imam Ibnul Al Wardi ni, dia boleh tulis nasihat dia dalam berpuluh-puluh uh, nasihat dalam bentuk syair. Dan syair-syair ini berakhir dengan huruf lam semua. Sebab tu dinamakan Lamiyah Ibnul Wardi. Uh, maknanya dia orang yang alim, keti dalam bidang sastra, dalam bidang bahasa Arab. Kalau tidak dia tak boleh nak karang ni sebab dia nak, nak, nak apa nak mengarang syair ni mesti ada wazan-wazan dia. Ada buhur dia panggil dalam bahasa Arab, ada bahar-bahar, ada bahar tawil, ada bahar rajas dan sebagainya lah tiga belah, empat belah bahar yang perlu dipelajari dan bahar itu uh, dinamakan bahar. Bahar ni laut. Uh, bahar ni lauk, orang dulu mencipta bahar itu hasil daripada gi dengar dengar gelombang-gelombang laut ni dia berbunyi rima-rima dia dia ada rentak-rentak dia mustafailun <Exact> fa'ilun mustafailun <touchscreen> fa'ilun ah tu bahar tawil dia panggil Mustafailun failun mustafailun failun tu bahar tawil daripada bahar tu rentak bunyi lauk tu orang Arab buat syair Maula ya salli wa sallim daiman abadan ala حبيبك khairil khalqi كلهم ah dia keluar daripada rentak itulah dia bunyi sedap tu sebab tu kita duduk dengar syair-syair Arab kita duduk dengar qasidah-qasidah sedap bacaan dia sebab dia ada rima-rima dia tu lah dia ada rentak-rentak dia fa'ilun fa'ilum ada yang fa'ilun fa'ilun saja ada yang mustaf'ilun fa'ilun ada yang mustaf'ilun saja dan sebagainya lah ha, semua tu orang yang reti dalam bidang apa dalam ilmu al-arud wal qafiyah maka dia boleh tulis syair-syair uh, ni hatta orang Melayu sekalipun kalau dia mengaji ilmu al-arud wal qafiyah dia boleh karang syair-syair ni dan dia boleh buat bentuk-bentuk yang lebih kadang-kadang setanding dengan tulisan orang Arab pun syair ni baik jadi al-imam ibnul wardi dalam nasihat dia yang pertama dalam lamiyah ibnul wardi ni satu nasihat dia yang sesuai dengan zaman kita. Dikata i'tazil dhikral aghani wal ghazal wa qulil fasla wa janib man hazal. I'tazil dhikral aghani wal ghazal wa qulil fasla wa janib man hazal. Nasihat pertama dia kata tinggalkan segala bentuk nyanyian yang melalaikan dan menyebut-nyebut kecantikan wanita dan bercakaplah dengan percakapan yang baik dan jauhi orang yang suka bercakap lawak jenaka atau percakapan yang sia-sia. Ha, ini mula-mula sekali nasihat Al-Imam Ibnul Al Wardi. Kena no, dengan zaman kita, banyak ni zaman kita ni. Ha? penuh dalam TV tu orang dok buat rancangan ni macam mana kita nak suruh berhenti benda ni bukan nak suruh berhenti secara drastik dah tapi nak suruh jadi benda-benda macam ni ni ibarat seperti garam je dia tidak seperti tepung dah sekarang ni dia jadi seperti tepung tepung kita nak buat apa nak nak buat roti kita tak perlu kepada garam banyak kita perlu pada tepung yang banyak garam tiga sudu aksi tiga sudu pula Uh, garam ni perlu boleh jadi satu apa macam cetek ya uh, dalam apa dalam satu satu ulian ulian kata dipanggil maknanya dalam kita menguli uh, tepung nak buat roti garam tak perlu banyak sepatutnya benda-benda begini ibarat seperti garam je dalam hidup kita bukan seperti tepung dia jadi terbalik benda-benda uh, macam ni jadi macam tepung Lepas tu benda-benda yang bermanfaat ajak kita buat buat ibadah, ajak kita kepada agama ni jadi kecil, jadi macam apa? Jadi macam garam tu. Jawab dia makan garam, apa? Makan garam lagi tau. Mana ada orang makan garam, makan garam jawab dia ramah meninggal di HKL tu. No. Ha? Darah tinggi lah makan garam banyak. Sebab tu Al-Imam Ibn Al-Wardi tengok daripada zaman dia lagi. Zaman dia benda ni duk muncul tu. Muncul sikit, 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 sikit. sikit. Maka lama-lama jadi banyak, jadi banyak, jadi banyak. Sapa kau zaman kita ni channel, ada satu channel yang duduk buat benda ni saja contohnya. Radio kau, TV kau tak kira lah. Yang pentingnya benda ni duduk main dalam apa, dalam dalam jiwa anak muda kita. Tiap-tiap uh, hari, tiap-tiap masa. Jadi nasihat yang pertama yang disebut oleh Imam Al Imam Ibnul Wardi dia kata i'tazil dhikral aghani wal ghazal wa qulil fasla wa janib man hazal tinggalkan segala bentuk nyanyian tidak orang muda saja benda ni orang tua channel dia ha, orang tua cakap channel nostalgia dia orang muda channel muda dia ha, dia ada channel belakang macam mana dia pun fikir cara nak berdakwah juga buat dia pun Oh dia nak suruh laku, dia punya rancangan. Dia pun mikir juga, eh kalau kita dengar lagu K-pop saja tak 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 adil dia tu. Sebab apa? Orang muda tak dengar K-pop. Orang muda tak dengar rentak ni, orang muda nak dengar lagu nostalgia Piramli dia. Mengimbau zaman-zaman apa bercinta di di dia, sebagaimana Piramli bercinta. Maka dia buat satu channel ni apa channel nostalgia. Ya yang ni uh, untuk remaja saja yang ni untuk orang muda saja beza-beza sebab apa dia pun berdakwah juga dia berdakwah kita berdakwah ah ha, tu masalah dia dia berdakwah kepada kepada mengajak orang yang apa yang yang makin jauh daripada Allah taala kita berdakwah juga mengajak orang kepada Allah Subhanahu wa taala ha, cuma bezanya al-Quran sebut kita duduk dengan Allah taala ah ha, tu lebih kita wa la tahinu fi bidghail qaumi fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna minallahi ma la yarjun tu bezo kita dengan dia ah ha? ha, tak ada sebut siapa-siapa ni ha, cerita ni cerita orang buat-buat apa buat-buat benda-benda yang melalaikan ajak manusia kepada benda melalaikan ni berlaku di mana-mana sekarang ni bukan setakat berlaku di negara kita di negara Arab lebih dahsyat lagi ha? di negara Arab pun ada benda ni bukannya tak ada ada negara kita saja tidak di mana-mana saja ada sebab tu dia dua golongan ni, dua golongan mengajak kepada benda yang yang melalaikan daripada Allah, yang golongan mengajak kepada benda apa benda taat pada Allah Subhanahu Wa Taala ni akan berjalan setiap masa. Ha, cuma bezanya orang yang mengajak kepada kebaikan ni duduk dengan Allah Taala. Ha, sebab tu Allah Taala pesan la tahinu fi bitira'il qaum. In takunu ta'lamuna ta fa innahum ya'lamun wa tarjuna minallahi ma la yarjun kata Allah Taala mu jangan rasa apa rasa sedih jangan rasa letih jangan rasa apa jangan rasa uh, susah hatilah dalam mengajak manusia kepada Allah Subhanahu wa taala sebab dalam mu letih dalam mu susah dalam mu mikir pening pala ha? macam mana nak mengembalikan orang muda bukan setakat orang muda orang tua ni pada Allah taala nak ajak mari masjid orang tak nak pergi masjid Si baik pagi ni ramah tak tahu sebab apa ni. Ha? Kalau tidak kalau mari sini dua sah, apa berapa berapa orang dia ada boleh bilang rasanya saya tengok boleh bilang berapa orang ada. Mari maghrib kadang-kadang lebih sikit daripada subuh pagi ni ni tuan-tuan. Saya mai kuliah maghrib sini eh tak ada seramai ni ni ai eh, rasa rasa berdebah juga nak sapa tazkirah pagi ni. Ha? tengok ramai ai eh, kan saya silap jadual saya selalu rusing gitu tuan-tuan. Sebab tu saya akan apa saya akan tengok mesej. Ada tak mesej daripada masjid? Tak ada saya tak pergi tuan-tuan. Walaupun betul dah jadual, tak ada saya tak pergi sebab apa? Takut-takut kalau lagi kan ada orang ada program lain. Mana tahu masjid-masjid Kuala -masjid Lumpur ni aktif lah kau. Tapi aktif pun tuan-tuan tak ada orang nak mari. Tuan-tuan panggil sekali Ustaz Azhar Idrus mari. Orang ramai sekali, tak datang mari lah. Apa benda yang dia cari dengan Ustaz Azhar itu pun kita tak tahu. Nak mari bilang berapa lawak ada itu. Padahal benda yang dia cerita dengan apa yang orang lain cerita sama je. Nah, sebab tu saya kata, sebab jiwa tu terlalu suka kepada hiburan, yang datang dalam bentuk hibur je kita nak mari dengar. Yang datang dalam bentuk serius kita tak nak dengar lah. Sebab apa? Hmm, dia ni bercakap apa? Senada, serius, semua hukum hakam lah kau. Ha? Kena atas kepala aku pula. Jawab dia kata, hmm, aku tak nak pergi dengar. Sebab jiwa kita selalu di, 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 apa, diisi dengan dengan hiburan-hiburan. Uh, menyebabkan agama pun kita nak dia jadi dalam bentuk hiburan juga. Saya tak kata salah tuan-tuan. Memang cantik ada orang-orang yang berbentuk macam ni pendekatan dia, orang yang berbentuk macam ni pendekatan dia masing-masing pendekatan nak bawa manusia kepada Allah Taala belaka. Cuma nya ha, bila jiwa kita ni selalu kita nak dalam bentuk hiburan, bila orang cerita dalam bentuk yang yang serius, yang bersungguh, maka kita tak nak dengar. Kita duk kata orang ni ni hanya nak bawa kita kepada satu-satu apa satu-satu satu-satu fahaman yang dia pegang saja. Ha, maka kita juga yang rugi bukan masalah apa agamawan tersebut yang rugi kita sebenarnya yang rugi saya nak sebutnya ialah benda ni tuan-tuan berlaku dalam mana-mana tempat oh um, di seluruh dunia benda ni di di, di, di apa di, dijadikan satu benda besar satu agenda besar untuk melalaikan umat manusia daripada mengingati Allah Subhanahu wa taala maka dia datangkan dalam bentuk hiburan jadi saya sebut tadi dua golongan manusia satu yang mengajak kepada hiburan ni satu lagi yang mengajak kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala dia akan berjalan serentak. Bertembung tiap-tiap masa. Cuma bezanya kamu ada Allah Taala yang bersama dengan kita. Mereka tidak ada tempat nak mengadu, ha tidak ada Allah Subhanahu Wa Ta'ala dalam dalam apa dalam mengajak manusia ini kepada kepada ajaran mereka ataupun kepada fahaman mereka. Baik. Jadi al-Imam Ibnul Wardi dalam nasihat dia yang pertama lagi dia pesan dah pada kita, tinggalkan Segala bentuk nyanyian yang melalaikan dan menyebut-nyebut kecantikan wanita. Syekh kalau dia bercakap terutamanya saya selalu sebut cerita kepada ya, Syekh Abdul Qadir Isa. Syekh Abdul Qadir Isa rahimahullahu taala. Ketika dia mengajar anak murid dia berbeza-beza. Waktu dia duduk dalam majlis ilmu majlis mengajar dia mengajar anak murid dia dalam keadaan yang orang kata apa anak murid dia pun dengan penuh adab duduk dalam majlis uh, uh, nak angkat nak angkat apa nak angkat kepala nak tengok syekh pun tak berani uh, maknanya seriusnya syekh bila mengajar agama pada anak-anak murid dia tapi bila syekh pergi keluar duduk dengan apa dengan uh, dengan apa dengan businessman dengan orang-orang yang yang masih jauh dengan Allah taala, anak murid dia tengok syekh boleh bergurau lagi. Boleh bergurau, boleh berlawak jenaka, boleh apa boleh, boleh uh, aku coket mu, mu coket aku gitulah lebih kurang. Huh? anak murid dia yang tengok apa watak syekh bila duduk dengan orang luar ni cemburu. Sebab apa? Nak jugaklah kita bergurau dengan syekh. Nak jugaklah kita pun buat lawak jenaka dengan syekh lalu saya jawab, dia kata aku duduk dengan mereka mereka ni ahlu dunia bila mereka ni ahlu dunia aku tak boleh duduk sebagaimana aku duduk dengan engkau nah, sebab tu saya kata tadi Syekh buat begitu sekadar untuk menarik jiwa mereka ni kepada Allah Ta'ala bukan tiap-tiap masa duduk dalam keadaan beribu tiap-tiap masa ada benda yang perlu kita buat dengan serius Depan kita ni serius ni, depan kita ni sembilan bulan ni serius ni. Ha, jangan ada buat mikir lawak-lawak gitu. -lawak ha, ada benda yang kita perlu serius. Kita perlu faham betul-betul. Kita perlu reti sebutir-sebutir. Benda ni ni macam mana ni. Apa yang menguntungkan kita ke tidak depan nanti. Ha, ada benda yang kita kena mikir serius. Bukan kita mikir. Tak apa, aku berhibur dulu. Berhibur tiap-tiap masuk. Eh, untung ke tak untung? Ha, dia kena mikir gitu. Sebab tu Syekh bila nak ajak orang-orang macam tu je Yang jauh-jauh dengan Allah Ta'ala lagi Yang belum mari masjid Yang masih apa? Masih masih tak erti agama Maka yang tu Yang tu Syekh guna pendekatan belawak jenaka Sebab apa? Dengan dengan belawak itu Menyebabkan jiwa mereka makin lama makin dekat Makin lama makin dekat dengan apa? Dengan dengan agama Allah Sebab tu babak sepanjang babo'i sepanjang Saya pernah sebut babo'i ini sepanjang dibesar dia pesan dia kata apa dalam dalam kita menjawab uh, apa masalah yang ditanya contoh yang disebut ialah berkenaan dengan uh, apa taubat berkenaan dengan taubat dia kata kalau orang yang datang bertemu dengan kita nak bertaubat daripada dosa-dosa dia sedangkan dia sebelum daripada ni adalah orang yang jauh dengan Allah Taala orang yang apa duduk dalam maksiat je sebelum ni mari bertemu dengan kita boleh hidayah apa sepatah daripada apa daripada Allah taala mari kita cari agama awak saya ni dosa banyak dia kata dosa dengan orang banyak sangat lah duk mengata orang duk mengutuk orang itu ini dan sebagainya banyak sangat tapi saya dah insah nak bertaubat pada Allah taala macam mana ya saya nak bertaubat nak apa nak nak, nak mohon maaf eh, datang dosa-dosa yang saya buat selama ni saya kata kalau orang yang macam ni datang bertemu dengan kita baru nak jinak dengan agama, tanya tentang taubat, kata babai dia kata, beritahu kepada dia cukup engkau duduk beristighfar minta ampun sungguh-sungguh dengan Allah Taala. Tapi kalau yang mari tu orang masjid dah. Orang masjid dah nampak jinak dah dengan masjidnya, mari mengaji dah, mari tanya kita macam mana nak bertaubat dosa dengan manusia. Ah, maka beritahu pada dia kalau ada dosa dengan manusia kena pergi temu dengan manusia tu minta maaf dengan dia apatah lagi kalau manusia yang dia buat dosa tersebut beres kita pergi jumpa dengan dia pun tak ada masalah minta maaf lah dulu saya banyak mengutuk tuan dia pun kata eh tak ada masalah lah bereslah eh? maknanya kita suruh dia pergi jumpa pun tak apa tapi kalau yang nak pergi bertemu tu, orang dosa yang dia buat tu, kalau pergi bertemu dengan dia, jawab dia makan penyepak, ha, kita jawab dia, tak mungkin nak pergi jumpa juga dengan dia, ke mana-mana pun. Ha, jawab dia susahnya oh, agama. Lepas dia kata, kalau gitu tak payah dia nak taubat pada Allah Ta'ala. Sebab tu saya kata, pendekatan yang dibuat oleh para ulama untuk memberikan kepada kita agama ni, uh, dalam pelbagai ruang, dalam pelbagai bentuk. Tapi bila kita apa bila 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 kita semakin lama makin jauh dan kita dekat dengan benda-benda yang melalaikan akhirnya hidup kita hidup anak muda terutamanya penuh dengan benda-benda yang macam ni. Ha, walaupun orang tu buat kerja dakwah ni tiap-tiap masa orang buat kerja dakwah dengan cara masing-masing. tabligh dengan cara tablighnya apa jemaah tu dengan jemaah dengan cara dia dan sebagainya. Buat kerja dakwah tapi sebab ni sebab jiwa orang muda jiwa orang yang yang terlalu suka kepada hiburan ni seolah-olah macam itulah uh, apa itulah uh, perkara besar dalam hidup mereka seolah-olah tak boleh kita nak bercakap satu benda yang seria satu benda yang benar-benar yang perlu kita teliti kita apa kita tengok sungguh-sungguh demi untuk masa depan kita bukan masa depan lima tahun masa depan kita di akhirat nanti tuan-tuan